Selamat petang dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah yang kami hormati iaitu Dr. Emilia Elias dan juga rakan-rakan sekalian pada hari ini saya dan rakan-rakan daripada kumpulan 1 akan membentangkan tugasan berkumpulan soalan 10 GGGB5222 subjek psikologi pendidikan iaitu teori perkembangan kognitif Piaget dan Vygotsky serta perbandingannya dalam konteks pengajaran dan pembelajaran. Terlebih dahulu, pembentangan ini akan dimulakan oleh saya sendiri iaitu Stephen D. Tabert, nombor metrik P157724 dan akan disusuli oleh rakan-rakan saya daripada kumpulan satu, iaitu saudara Aizuddin, Daniel, Izman, Zarul dan saudari Sharifah. Bagi pengenalan, John Piaget merupakan seorang ahli psikologi daripada Switzerland yang cukup terkenal dengan teori perkembangan kognitif kanak-kanak secara individu. Dalam teorinya, beliau menekankan bahawa kanak-kanak membina pengetahuan melalui pengalaman dan juga interaksi dengan persekitaran mereka. Sebaliknya, Levi Vygotsky yang juga merupakan ahli psikologi daripada negara Rusia yang turut berkecimpung di dalam teori perkembangan kognitif kanak-kanak dengan memperkenalkan teori sosio budaya yang menekankan bahawa perkembangan kognitif sangat dipengaruhi oleh interaksi sosial, budaya dan juga bahasa. Walaupun kedua-dua tokoh ini menekankan teori perkembangan kognitif kanak-kanak, namun pendekatan yang mereka ketengahkan adalah sangat berbeza di mana Piaget lebih fokus kepada pembelajaran kendiri manakala Vygotsky menekankan peranan masyarakat dan komunikasi dalam pembelajaran. Kedua-dua teori ini apabila digabungkan memberikan satu rangka kerja yang cukup kukuh untuk merancang strategi pembelajaran yang lebih holistik dan berkesan di bilik darjah. Maka dalam pembentangan ini kami akan memberikan justifikasi dan perbandingan antara kedua-dua teori ini dalam konteks pengajaran dan juga pembelajaran. Sebenarnya saya akan membentangkan teori perkembangan kognitif Jean Piaget. Yang pertama konsep skema. Skema ialah struktur pemikiran yang digunakan untuk memahami dan mentaksi dunia. Skema dibentuk apabila kanak-kanak mengalami situasi yang baharu. Contohnya, apabila kanak-kanak melihat kucing, dia akan mengaitkan dengan yang berekor dan berbulu. Kedua, asimilasi. Asimilasi berlaku apabila maklumat baharu diserap ke dalam skema lama tanpa mengubah cara berfikir. Kedua, kanak-kanak mentaksa pengalaman baharu berdasarkan pengetahuan tidak ada. Contohnya, apabila kanak-kanak melihat arnab, dia akan menyangka kucing kerana ciri fizikanya yang serupa. Seterusnya, akomodasi. Akomodasi berlaku apabila maklumat baharu tidak sesuai dengan skema yang lama. Kanak-kanak akan mengubah atau mencipta skema yang baru untuk memahami maklumat tersebut. Contohnya apabila kanak-kanak menyedari arnab bukan kucing dia akan mencipta skema tersendiri untuk arnab. Okey seterusnya equilibration. iaitu keseimbangan. Aa, proses untuk mencapai keseimbangan antara asimilasi dan akomodasi. Kedua berlaku apabila kanak-kanak mengalami ketidakseimbangan akibat maklumat yang baru. Ketiga kanak-kanak akan menyesuaikan skema mereka untuk mengatasi kekeliruan. Contohnya kanak-kanak akan membezakan antara kucing dan arnab setelah keliru pada awalnya. Akhir sekali, tahap perkembangan kognitif piaget. Piaget membahagikan perkembangan kognitif kepada empat tahap utama. Yang pertama ialah sensorimotor iaitu 0 hingga 2 tahun. Pembelajaran melalui diri dan pergerakan fizikal. Kedua, praoperasi, iaitu umur 2 hingga 7 tahun. Penggunaan bahasa dan simbol tetapi masih egosentrik. Yang ketiga, operasi konkret, iaitu daripada umur 7 hingga 11 tahun. Pemikiran logik berkembang tetapi bergantung kepada objek konkret. Yang keempat, operasi formal, 12 tahun ke atas, iaitu pemikiran abstrak, membuat hipotesis dan menyelesaikan masalah secara sistematik. Itu sahaja daripada saya, teori perkembangan kognitif Jean Piaget. Seterusnya, teori perkembangan kognitif Vygotsky, teori sosial budaya oleh Lee Vizkoski, 3.1 internalisasi, Proses murid menyerap ilmu melalui interaksi sosial, pengaturan luar menjadi suatu kognitif dalaman. Sebagai contoh, murid belajar dengan bimbingan grup dekan kemudiannya berdikari. 3.2 Perkembangan Bahasa Bahasa sebagai alat kognitif biasa membentuk asas pemikiran dan menyelesaikan masalah dengan perkembangan daripada private speak kepada interspeak. 3.3 Konsep perkembangan proximal VED jual antara kebolehan murid secara pendiri dengan bantuan bimbingan individu yang lebih mahir. Pembelajaran paling efektif berlaku pada VED dengan sokongan scaffolding. Contohnya, murid dapat menyelesaikan masalah dengan bimbingan guru. 3.4 Bantuan Pengancang Scaffolding Sokongan sementara daripada guru ataupun rakan yang lebih mahir. Sokongan dikurangkan secara beransur apabila murid semakin mahir. Contohnya, guru memberi petunjuk dan soal jawab demonstrasi secara beransur kepada murid sehingga menjadi mahir. Seterusnya, saya akan membentangkan teori pagi dalam pengajaran dan pembelajaran. Teori pagi merupakan teori pembelajaran konstruktivis dan pedagogi berpusatkan murid yang meletakkan kecenderungan guru dalam peranan pasif dan sebagai latar belakang dalam pendidikan kanak-kanak. Pandi turut percaya bahawa pembelajaran murid secara aktif melalui penerokaan dan penemuan secara bebas penting dalam tahap perkembangan kognitif. Dalam perbincangan ini, saya akan membentangkan teori Paget diaplikasikan dalam pengajaran dan pembelajaran pada setiap peringkat perkembangan kognitif. Perkembangan kognitif pertama ialah pada tahap sensori motor sekitar umur awal usia kelahiran sehingga 2 tahun. Contoh pengajaran dan pembelajaran yang boleh dipraktikkan ialah permainan bola lembut yang berbunyi dan berwarna-warni Bayi akan menggoncang dan menekan bola, kemudian bola itu menghasilkan bunyi dan gerakan. Hasil daripada aktiviti ini, bayi tersebut dapat merangsang koordinasi tangan dan mata serta kefahaman dari tindakan mereka memberi kesan kepada persekitaran. Contoh lain ialah daripada objek konkret seperti pasir, doh, air. Bayi dapat mengenal rangsangan diri seperti rasa, licin dan juga rasa. Seterusnya, teori Paget dalam pengajaran dan pembelajaran pada tahap yang kedua iaitu tahap praoperasi Sekitar umur 2 sehingga 7 tahun. Boleh dipraktikkan melalui aktiviti permainan simbolik atau gambar dan ilustrasi. Contohnya seperti menyediakan dua bekas air yang berbeza dari segi saiz dan tinggi. Kemudian minta mereka menuangkan kuantiti air yang sama ke dalam dua bekas yang berbeza tadi. Kemudian kita soal mereka dengan menanyakan bekas mana yang lebih banyak air. Sekiranya murid itu menjawab kuantiti air tetap sama, maka murid telah mencapai tahap untuk memahami konsep kuantiti sesuatu benda tetap sama walaupun susunan atau bentuk fizikal yang berubah yang ketiga pula pada tahap operasi konkret iaitu sekitar umur 7 sehingga 11 tahun mereka boleh melakukan aktiviti matematik yang menyelesaikan dengan menggunakan nombor contohnya murid diberikan 10 biji manik kemudian diminta untuk memberi 3 manik kepada rakan mereka akan kira baki manik yang tinggal dan memahami konsep tolak aktiviti ini dapat membina struktur pemikiran logik untuk menerangkan pengalaman fizikal yang terakhir, pada tahap operasi formal iaitu sekitar umur 11 hingga 12 tahun ke atas murid boleh melakukan aktiviti eksperimen seperti pemerhatian eksperimen hayunan bandul Dalam peringkat ini, mereka mula berfikir secara abstrak dan berupaya untuk membuat penakulan berdasarkan pemerhatian Melalui aktiviti hayunan bandul, mereka boleh menentukan faktor-faktor yang mempengaruhi hayunan bandul ataupun pergerakan bandul tersebut sama ada laju ataupun perlahan Itu sahaja daripada saya teori pagi dalam pengajaran dan pembelajaran Nama saya Sharifah Putri Durani binti Syed Amr. Saya membatalkan teori berikut sekarang dalam pengajaran dan pembelajaran. 5.1. Peranan bahasa dalam pembelajaran. Guru menggalakkan murid berbincang menerangkan idea mereka di dalam kelas. Aktiviti dengan mencipta tugas dan membuat perbincangan dengan rakan supaya di dalam kelas. 5.2 keupayaan pelajar dalam penyelesaian masalah, guru juga perlu menciptakan satu masalah dan mengarahkan pelajar menyelesaikan mengikut kumpulan. Bimbingan mereka sebaik atau kerja berkumpulan juga membantu menyelesaikan masalah dengan mengaplikasikan keadaan CPD. 5.3 Strategi Pembelajaran Kooperatif dan Kooperatif Memberi maklum balas kepada guru berkomunikasi antara satu sama lain Boleh mengaplikasikan permainan S, breaker Gap, pelibatan aktif dan persaingan yang sihat yang terakhir 5.4 peranan bimbingan dalam pembelajaran staff holding dalam PDP bimbingan oleh guru dengan bantuan serta tunjuk ajar menyelesaikan tugasan mereka contohnya Paul Ask question pause review okay, itu saja thank you Seterusnya adalah perbandingan teori beramangan Piaget dan Vygotsky dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Perbandingan bagi kepada empat. Pertama, peranan sosial dalam pembelajaran. Menurut Jean Piaget, beliau menegaskan bahawa kanak-kanak belajar menerusi penerokaan secara individu. Pengetahuan digital say, daripada interaksi langsung so, dengan serta pengalaman yang dialami secara sendiri. Manakala Vygotsky Beliau menegaskan pembelajaran adalah satu proses sosial yang sangat bergantung kepada komunikasi dan interaktif dengan orang lain. Beliau juga memperkenalkan konsep zon perkembangan proximal safety dan scaffolding yang menunjuk kepada bantuan daripada individu yang lebih berpengalaman. Contohnya guru dan rakan sebaya. Terusnya, kedua adalah peranan bahasa. Menurut Jean Piaget, dia mempertahankan bahawa perkembangan bahasa adalah berdasarkan kepada keupayaan kognitif individu kanak-kanak akan memahami dan mensafri sesuatu terlebih dahulu sebelum mampu menuahkan pemahaman tersebut melalui bahasa manakala Valkyrie menekankan bahawa bahasa merupakan alat utama dalam perkembangan politik melalui komunikasi lisan dengan guru dan rakan kanak-kanak membina kefahaman dan kemahiran berfikir seterusnya yang ketiga adalah kaedah pembelajaran kanak-kanak Menurut Jiang Piaget, beliau menekan pembelajaran kendiri melalui penerakan aktif terhadap persekitaran. Guru hanya memainkan peranan sebagai pemudah cara yang membimbing secara tidak langsung. Manakala Vygotsky percaya bahawa pembelajaran bersifat yang lebih efektif sekiranya pelajar mendapat sokongan daripada seorang yang lebih main seperti guru dan rakan sebaya. Terusnya yang keempat tahap perkembangan kognitif yang PLZ membahagikan kepada empat tahap utama iaitu sensory motor kosong hingga dua tahun pra operasi dua hingga tujuh tahun operasi konkrit 7 hingga sebelas tahun operasi formal sebelas hingga dua belas tahun ke atas setiap peringkat ini menggambarkan upayaan kognitif yang berbeza dan Piaget percaya bahawa pembelajaran hanya berkesan apabila ia selari dengan hak perkembangan murid. Manakala Vaitoski menolak idea pembahagian perkembangan pada tahap-tahap yang tetap. Bila lebih menekankan peranan interaksi sosial dan bantuan yang sesuai dalam mempercepatkan proses perkembangan. Contohnya guru dan rakan sebahaya untuk membantu dalam mencapaikan pemahaman yang lebih menyuruh kan. Terima kasih. Seterusnya, dari segi implikasi teori perkembangan kognitif dalam aspek peranan guru, menurut teori Piaget adalah guru berperanan sebagai fasilitator yang menyediakan persekitaran dan bahan pembelajaran untuk murid membina pemahaman mereka sendiri. Contohnya dalam mengajar sejarah, kemerdekaan Malaysia, guru boleh menggunakan gambar, video dan bahan konkrit bagi merangsang penerokaan murid. Manakala menurut Vygotsky, guru berperanan sebagai pembimbing aktif yang menyokong murid dalam zon perkembangan proximal melalui teknik seperti scaffolding Sebagai contohnya, dalam topik pecahan matematik guru boleh menggunakan rajah soal jawab dan bimbingan berperingkat sehingga murid dapat menyelesaikan tugasan secara kendiri Ini menunjukkan peranan guru sangat penting dalam menyokong perkembangan kognitif melalui interaksi dan komunikasi yang berkesan Dari aspek implikasi strategi pengajaran Teori Perkembangan Kognitif Piaget menekankan bahawa strategi perlu disusun mengikut tahap perkembangan kognitif murid iaitu dari motor, pra-operasi, operasi konkret dan juga operasi formal. Setiap tahap mencerminkan cara murid berfikir. Justru, strategi seperti rangsangan, deria, permainan interaktif, bahan konkret dan aktiviti inquiry perlu dipilih mengikut kesesuaian tahap umur murid agar pembelajaran lebih berkesan dan bermakna. Manakala menurut Vygotsky, strategi pengajaran harus memberi ruang kepada interaksi sosial. Strategi seperti pembelajaran kooperatif, kolaboratif, teknik jigsaw serta scaffolding membolehkan murid membina pengetahuan secara bersama dengan sokongan guru atau rakan sebaya. Di samping itu, galakan bercakap sendiri atau self-talking juga penting untuk membantu murid membina kawalan kognitif, contohnya semasa proses menulis karangan. Oleh itu, strategi pengajaran berdasarkan teori Vygotsky menekankan peranan sosial dan sokongan dalam membantu perkembangan kognitif murid secara efektif. Sebagai kesimpulannya, uh, teori Piaget dan Vygotsky memainkan peranan penting dalam pendidikan dengan menjelaskan cara murid berfikir dan membina pengetahuan. Piaget menekankan perkembangan kognitif melalui interaksi dengan persekitaran fizikal manakala Vygotsky pula menekankan peranan interaksi sosial, budaya dan bahasa. Walaupun pendekatan kedua-dua teori ini berbeza namun kedua-duanya saling melengkapi dan penggabungannya sangat penting untuk membentuk sebuah strategi pengajaran yang lebih holistik dan sesuai dengan tahap perkembangan murid. Bagi memastikan kesahihan dan ketepatan kandungan dalam penghasilan tugasan ini, kami telah merujuk pelbagai sumber ilmiah yang relevan dan terkini yang terdiri daripada artikel jurnal akademik, prosiding persidangan, artikel atas talian serta laporan-laporan akademik yang terkini. Itu sahaja daripada kami sekian terima kasih.